Fox. Fox. Bear. Bear. Jackal. Jackal. Wolf. Wolf. Tiger. Tiger. Leopard. Leopard. Lion. Lion. Bull. Bull. Cow. Cow. Calf. Calf. Sheep. Sheep. Lamb. Lamb. Goat. Goat. Kid. Kid. Pig. Pig. Rabbit. Rabbit. Horse. Horse. Camel. Camel. Giraffe. Giraffe. Crow. Crow. Cock. Cock. Goose. Goose. Bat. Bat. Parrot. Parrot. Eagle. Eagle. Turkey. Turkey. Pigeon. Pigeon. Owl. Owl. Deer. Deer. Elephant. Elephant.